Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat petang, apa khabar semua tuan-tuan dan puan muslim muslimat rahimakumullah. Alhamdulillah. Selamat datang ke program Waqi'ah with UQ. Pada petang ini seperti biasa tuan-tuan dan puan, rutin kita baca surah surah Waqi'ah sama-sama untuk meraih fadilat, dimurahkan, diperluaskan pintu rezeki kita. So jadi tuan-tuan dan puan muslim muslimat rahimakumullah, bantu saya tekan button share di sebelah bawah kiri skrin anda. Sekejap lagi kita akan baca surah Waqi'ah sama-sama sambil kita sama-sama berlatih suria. Berlatih suara, ulang-ulang, rentak, intonasi dan juga alunan lagu ataupun taranum. Kita panggil apa? Taranum mujawad kita panggil tuan-tuan dan puan eh. Baca sebiji-sebiji, slow-slow, lambat-lambat. Okay, so jadi tuan-tuan dan puan, sebelum kita mula ni, bantu saya share dulu video ini. Anda dengar suara saya dengan jelas? Okay, ada ma saya yang sedang tonton sama-sama. Masya Allah, tabarakallah. Okay, alhamdulillah tuan-tuan dan puan, boleh sediakan mushaf Quran masing-masing. Muka surat 534 eh. Muka surat 534. Kita buka dulu majlis kita dengan umul kitab suratul Fatihah sama-sama. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الحمد لله تنتظر مبا مسلم مسلمات رحمكم الله. Okay, bagi anda yang baru join, welcome to the show. Anda sedang menonton program Waqi'ah with UQ. Setiap petang bersiaran pukul 6.02 minit petang, tuan-tuan dan puan. So, saya harap anda telah pun bersedia. Adakah anda sudah bersedia, tuan-tuan dan puan? Muka surat berapa surah Waqi'ah ni? Muka surat 534. Masya Allah, tabarakallah. Saya ada baba dan mama yang sedang menonton sama-sama dengan kita. Ada ma saya dan juga... saya tak pasti ada tak abah saya. Okay, ma saya dan abah saya yang ada tak sama-sama dengan saya. Saya nampak nama ma saya je tadi. So, abah tak nampak. Ma, cuba tengok sikit. Abah ada tak sama-sama dengan kita? Baba dengan mama ada. Okay. Baik. Tuan-tuan dan puan muslim muslimat rahimakumullah. Kita nak baca suratul Waqi'ah. Mana saya punya penunjuk jalan? Sekejap eh. Okey, baik. Tuan-tuan dan puan muslim muslimat rahimakumullah. Suratul Waqi'ah muka surat 534. Ready? Seperti biasa sebelum kita nak start ni, kita kena tarik nafas, tarik dan perut kita jadi membuncit. Kemudian kita engage perut, kita tolak suara dari perut. Okay? Kita tolak suara dari perut. Kita tarik nafas, kita buncitkan perut, kemut sikit, bunyi suara macam tu. Suara macam tu yang kita nak pakai masa mengaji. Mengah? Ya, mengah. Letih? Letih. Okey, kalau mengah letih, awal-awal lagi tak payah buat apa-apalah. Duduk relax je. Okey, jom kita baca sama-sama. Ready? Suratul Waqi'ah ayat pertama.
Okey, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Idza waqa'atil waqi'ah. Laysa liwaqa'atiha kadhibah. خافضة رافعة إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا فكانت هباء منبثا وَكُنْتُمْ أَزْوَاجًا ثَلَاثَةً فَأَصْحَابُ الْمَيْمَنَةِ مَا أَصْحَابُ الْمَيْمَنَةِ وَأَصْحَابُ الْمَشْأَمَةِ مَا أَصْحَابُ الْمَشْأَمَةِ والسابقون السابقون أولئك المقربون في جنات النعيم ثلة من الأولين وقليل من الآخرين على سرر موضونة متكئين عليها متقابلين. Sekat sebelah. Okay, sama-sama. Ikut rentak intonasi dan suara saya tuan-tuan dan puan, alunan. Yatu, kita pakai key macam tu, nada suara macam tu. Yatu, suara mesti kena forward, tolak dari perut tuan-tuan dan puan, Yatufu alaihim. Yatu, satu, dua, tiga. Yatufu alaihim wildanun mukhalladun biakwabin wa abariq wa ka'sim min ma'in la yusadda'una 'anha wa la yunzifun wa fakihatin mimma yatakhayyarun wa lahmi tayrin mimma yashtahun wa hurun 'in كأمثال اللؤلؤ المكنون جزاء بما كانوا يعملون لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما إلا قيلا
salaman salama. Wa ashabul yamin ma ashabul yamin. Fi sidrim makhdud. Wa talhim mandud. وَظِلٍّ مَّمْدُودٍ وَمَاءٍ مَّسْكُوبٍ وَفَاكِهَةٍ كَثِيرَةٍ لا مقطوعة ولا ممنوعة وفرش مرفوعة إنا أنشأناهن إنشاء فجعلناهن أبكارا عربا أترابا لأصحاب اليمين ثلة من الأولين وثلة من الآخرين وأصحاب الشمال ما أصحاب الشمال في سموم وحميم وظل من يحموم لا بارد ولا كريم إنهم كانوا قبل ذلك مترفين وكانوا يصرون على الحنث العظيم وكانوا يقولون أئذا متنا وكنا ترابا وعظاما أئنا لمبعوثون أو آباؤنا الأولون قل إن الأولين والآخرين لمجموعون إلى ميقات يوم معلوم. Teruskan surat sebelah. Teruskan ayat 51. Jangan lupa ikut suara saya, tuan-tuan dan puan, ikut alunan lagu saya. Okay. ثم إنكم أيها الضالون المكذبون
tukadzibun. La akiluna min syajarin min zaqqum. فَمَالِئُونَ مِنْهَا الْبُطُونَ فَشَارِبُونَ عَلَيْهِ مِنَ الْحَمِيمِ فَشَارِبُونَ شُرْبَ الْهِيمِ هذا نزلهم يوم الدين نحن خلقناكم فلولا تصدقون أفرأيتم ما تمنون أأنتم تخلقونه أم نحن الخالقون نحن قد قدرنا بينكم الموت وما نحن بمسبوقين على أن نبدل أمثالكم وننشئكم فيما لا تعلمون ولقد علمتم النشأة الأولى فلولا تذكرون أفرأيتم ما تحرثون أأنتم تزرعونه أم نحن الزارعون لو نشاء لجعلناه حطاما فظلتم تفكهون إنا لمغرمون بل نحن محرومون أفرأيتم الماء الذي تشربون أأنتم أنزلتموه من المزن أم نحن المنزلون لو نشاء جعلناه أجاجا فلولا تشكرون أفرأيتم النار التي تورون أأنتم أنشأتم شجرتها أم نحن المنشئون نحن جعلناها تذكرة
ma'kiratan wa mata'an lil muqawin. Fasabbih bismi rabbikal 'azim. Subhana rabbiyal 'azim. فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون تنزيل من رب العالمين أفبهذا الحديث أنتم مدهنون وتجعلون رزقكم أنكم تكذبون فلولا إذا بلغت الحلقوم وأنتم حينئذ تنظرون ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون فلولا إن كنتم غير مدينين ترجعونها إن كنتم صادقين فأما إن كان من المقربين فروح وريحان وجنة نعيم وأما إن كان من أصحاب اليمين فسلام لك من أصحاب اليمين وأما إن كان من المكذبين الضالين فنزل من حميم وتصلية جحيم هذا لهو حق اليقين فمن ربك العظيم.
Subhan rabbiyal azim. Sadaqallahu alazim. Alhamdulillah, tuan-tuan dan puan muslimin muslimat rahimakumullah. Ha, tu dia. Boleh kejar ke tuan-tuan dan puan? Boleh follow tak bacaan saya? Okay. Jangan lupa join saya tiap-tiap pagi ngaji sebelum subuh jam 5.25 pagi. Tuan-tuan dan puan, tolong tulis sikit di ruangan komen. Hashtag ngaji sebelum subuh. Cuba tulis di ruangan komen tuan-tuan dan puan. Hashtag ngaji sebelum subuh pukul 5.25 pagi. Hashtag Daily Quran pukul 7.27 pagi. Jangan pernah miss live ini tuan-tuan dan puan. Live show ini jangan pernah miss supaya kita boleh upgrade dan latih kualiti bacaan Quran kita dan improve to the next level. Tuan-tuan dan puan, selamat petang, salam petang. Habiskan zikir kita dan selawat kita sebelum maghrib menjelma. Maghrib menjelma tu dah masuk hari lain dah tuan-tuan dan puan. Okay, jumpa lagi. Nama saya Uwais Qarni. Hashtag kita jaga Quran kita. Assalamualaikum. Bye.